Assalamualaikum. Selamat sejahtera buat semua. Terima kasih kerana berkunjung ke channel kami. Untuk langkah pertama ni, saya tetas jahitan pada poket beg jute menggunakan gunting sulaman. Tetapi sekiranya tuan-puan mahu menggunakan penetas jahitan pun boleh juga. Untuk menyulam pada beg jute, kita masih menggunakan teknik basting. Jadi untuk itu, kita perlu pasang terlebih dahulu kertas stabilizer tear away pada hook mesin sebelum kita membuat basting. Ikuti cara ni ya. Jangan lupa ketatkan skru pada hook mesin. Macam saya, mula-mula saya akan ketatkan menggunakan tangan dulu secara manual. Kemudian saya akan gunakan duit shilling untuk ketatkan. Kalau tuan-puan ada alat khas daripada brother untuk ketatkan, boleh guna alat tersebut ya. Sebenarnya untuk tanda pada jute bag, untuk kita pastikan ruang untuk selaman, kita boleh buat secara matematik. Maksudnya kita mula-mula kita kira lebar dia, kira panjang dia, lepas tu kita tolak dengan lebar dan panjang basting. Tapi untuk saya buat cara yang mudah. Jika tuan-puan mahu menggunakan cara matematik pun okey. Jika mahu menggunakan cara manual seperti saya pun boleh. Jadi apa yang saya buat, mula-mula saya akan lipat dua secara portrait pocket bag tersebut dan saya tandakan tengah-tengah dia. Lepas tu saya akan lipat sedikit hujung dia kerana saya dah agak berapa saiz sulaman saya. Jadi saya akan tandakan dulu untuk memastikan garisan ini adalah tegak. Kita akan tengok nanti garisan tu menandakan apa ya.
Ini adalah sebenarnya garisan yang ada ni adalah menandakan hujung poket jute bag. Baiklah tuan-puan yang dihormati, inilah garisan yang kita telah tandakan tadi. Jadi ia akan menjadi tanda poket jute bag pada hook mesin kita supaya sulaman kita tidak sengit-bengit. Ini cara manual yang saya buat. Jika tuan-puan ada cara yang lebih mudah atau seperti yang saya katakan tadi, kita mahu menggunakan cara matematik, boleh gunakan cara tersebut. Kita gunakan cara yang selesa untuk kita, ya. Kita mulakan proses membuat basting sekarang, ya. Inilah basting kita yang telah siap. Jadi kita klipkan pada hook mesin dengan berhati-hati untuk mengelakkan beg kita terlipat dan tersulam ketika proses menyulam. Saya hanya menggunakan klip baju, tetapi sekiranya tuan-puan ada klip khas ataupun klip kertas yang lebih kukuh pegangannya, boleh menggunakan klip tersebut. Tujuan kita memasang klip ni yang seperti yang saya beritahu tadi adalah untuk mengelakkan beg kita terlipat ataupun tersulam ketika proses menyulam. Itu yang kita nak elakkan. Baiklah tuan-puan, sekarang kita pilih fail sulaman kita dan kita pasang benang sulam mengikut warna sulaman yang telah kita pilih. Macam saya akan sulam perkataan Supermom terlebih dahulu. Jadi saya akan pasang benang berwarna hitam. Jika ikut kelajuan paling tinggi pada mesin V3 Embroider yang saya pilih ni, proses sulaman ni dijangka akan siap dalam masa 36 minit tanpa waktu rehat kita menukar benang.
Baiklah, sulaman menggunakan benang hitam telah pun siap. Jadi saya telah tukar benang kepada warna oranye seperti mana yang telah saya pilih tadi.
Terima kasih kerana menonton video ini. Saya ingin mohon maaf atas salah silap dan sekiranya ada kesilapan dalam tutorial saya. Selamat mencuba. Bye.